bunga dari kita. Cantik. M-I-C-K-E-Y, Mickey. Gelaran yang diberi kepada Muhammad Faisal bin Abdul Halim atau dikenali sebagai Faisal Halim. Faisal Halim suatu ketika dahulu pernah menyertai program reality iaitu Mencari Ramli musim keempat. Walaupun bersusuk tubuh kecil, namun kemahiran dan kelincahan Mickey menjadi ancaman kepada pertahanan pasukan lawan. Faisal Halim memulakan kerjaya bola sepak profesional bersama pasukan negeri kelahiran beliau iaitu Pulau Pinang yang kini dikenali sebagai Pinang FC. Ketika menyertai skuad Piala Presiden pada tahun 2015, dengan kemahiran dan kelincahan dimiliki beliau, diberi peluang beraksi bersama pasukan senior. Mickey ternyata tidak menghampakan apabila berjaya menyumbat gol pada debut pertama beliau bersama pasukan senior. Malah, beliau turut membantu pasukannya memenangi Liga Perdana pada tahun 2015. Prestasinya telah menarik minat pasukan Pahang untuk mendapatkan khidmat beliau. Pada November 2015, secara rasmi Faisal telah menyertai pasukan Pahang. Di Pahang, beliau menjadi salah seorang pemain utama pasukan untuk hampir setiap musim. Malah, turut membantu pasukannya mara ke final Piala FA pada tahun 2017. Namun, tewas 3-2 kepada Kedah. Bagaimanapun, kekalahan tersebut telah ditebus dengan kemenangan pada final FA pada tahun 2018 apabila Pahang menewaskan Selangor dengan 2-0 tanpa balas. Prestasi Faisal juga telah menarik perhatian jurulatih negara Tan Chee Ho yang menyenaraikan beliau dalam skuad kebangsaan bagi pusingan kelayakan Piala Dunia 2022 dan Piala Asia 2023. Setelah selama 5 tahun bersama Pahang, pada tahun 2021, jurulatih Terengganu FC iaitu Nafuzi Zain tertarik mendapatkan beliau untuk menajamkan bahagian serangan Terengganu FC. Mickey akhirnya berjaya diikat kontrak selama 2 tahun bersama pasukan Terengganu FC iaitu tahun 2021 sehingga tahun 2022. Percaturan Nafuzi Zain dilihat berjaya apabila prestasi Mickey kini dilihat semakin meningkat dan berjaya membantu pasukan TFC menjadi pesaing sengit mencabar tahta Liga Super 2021. Malah, Mickey turut berjaya membantu Terengganu FC menewaskan JDT di Stadium Sultan Ibrahim sekaligus memusnahkan rekod kekebalan kemenangan bersih JDT di laman sendiri. Malah, turut mencipta sejarah pasukan Liga Malaysia pertama menewaskan JDT di Stadium Sultan Ibrahim. Di Terengganu FC, kenakalan dan prestasi mengagumkan beliau menjadi bualan hangat para peminat saham hitam putih, membuatkan saham beliau kini meningkat naik menjadi perhatian banyak pasukan lain. Gelagat Mickey bersama pemain lain di Terengganu FC menunjukkan beliau gembira di Terengganu FC. Semoga kerjaya Faisal Halim terus berkembang dan semakin berjaya. Bantu kami dengan melakukan dua perkara ini. Klik button like dan subscribe agar kami lebih bersemangat mengumpas info bola sepak untuk akan datang. Support pemain tempatan, support industri bola sepak negara. Sampai jumpa lagi.